Dari Melaka, ini adalah pekabaran yang saya dapat. Nah, ini dengar baik-baik, ini pencerahan saya ya. Pencerahan yang saya dapat apa, bahawa pekabaran terbaru. Dan juga dapatan saya, katanya mungkin, ini mungkin, jangan kita mendahului kerja Tuhan saudara, bahawa kedudukan hari ini UMNO Barisan Nasional boleh mendapat sekitar 15 ke 17 kerusi berbanding Pakatan Harapan antara 13 kerusi ataupun 15 kerusi. Di mana, kena ingat Pakatan Harapan merangkumi Parti Keadilan, Amanah dan DAP. Ya, jadi sebab mereka ada mempunyai modal, modalnya adalah 8 kerusi daripada DAP yang dilihat bahawa pasti tapi belum tentu lagi sebab warga keturunan Cina di Melaka pun dah marah. Sebab mereka pun kata asyik tak habis-habis. Saya akan turun ke Melaka secara pada hari Ahad insya-Allah tapi sedapatan saya. Bagaimanapun dalam set tersebut yang saya dengar dapatan saya iaitu mereka saling dahulu mendahului. Jadi perebutan sekarang ni sebenarnya jangan waste the time, jangan buang undi pada parti-parti lain. Sekarang ni dua saja antara Pakatan Harapan atau Pak UMNO. Yang lain tu buat rosak undi aja saya. Kalau tak ada sebab mereka tidak ada keyakinan untuk mengundi calon bebas ataupun calon parti-parti putera yang baru malahan kepada Perikatan Nasional dan sama ada parti daripada ini apa PAS ataupun daripada PPBM ataupun gerakan yang ternyata yang tidak mempunyai substance dalam perjuangan mereka. Jadi yang ada sekarang ni UMNO Barisan Nasional jelas. Ya saudara. Jadi suasana sekarang ni masing-masing sekejap katanya gerahnya naik Pakatan Harapan. Mungkin dapat 15. UMNO katanya dapat 15. Dapat 13. Jadi 28. Pernah sekejap lagi saya tak ada orang telefon saya. Tak ada tahu dia salah. 15 UMNO. 13 apa parti PBM. Jadi ertinya Pakatan Harapan dengan UMNO ni saling tukar-menukar. Itulah keadaannya sekarang yang saya dapat. Dan jadi apa UMNO walaupun bertanding sebagai underdog. Kena ingat bahawa UMNO menghadapi pelbagai serangan dari kiri, kanan, depan, belakang. Tetapi khabarnya yang saya dapat, warga Melaka, mereka masih tebal dan merasakan Melaka adalah kubu UMNO. Dan mereka mahu memperbaiki kesilapan masa silam. Saya tak tahu, itu dapatan saya. Ya, saya mungkin hari Ahad nanti bila saya turun nanti dapat lebih lagi. Saya boleh memberi pencerahannya. Tetapi saya ingin berpesan kepada pekerja dan para penyokong UMNO harus mempertingkatkan usahanya kerana anda berada dalam kedudukan underdog. Jangan selesa bila saya kata boleh menang, boleh tubuh kerajaan, okey dah buatlah sampai dia. Tak boleh, kena bekerja, berusaha. Saudara, kerana untuk membentuk kerajaan diperlukan 15 kursi. 28 kalau 14 macam saya katakan hang. Tengadala tak boleh ditubuhkan kerajaan, tapi kalau 15 tu bolehlah tubuh kerajaan. Tapi perlu diusahakan supaya ditingkatkan daripada 15 kepada 17. Begitu juga kepada Pakatan Harapan. Kalau anda betul-betul rasa yakin anda boleh menubuhkan kerajaan, usahakan untuk mendapat 17 kursi. Barulah stabil. Sebab itu UMNO tadi melancarkan dia punya apa ni manifestonya, tak adalah janji seribu mimpi saya. UMNO menjanjikan kita mahu mewujudkan kestabilan politik. Kerana dengan kestabilan politik itulah kita boleh membawa apa ini kemakmuran kepada rakyat. Jadi bukanlah cakap nak boleh bagi itu, boleh bagi ini. Dengar pula wakil-wakil daripada calon-calon nak tambah internet lah, nak elak banjir lah. Itu semua terangkum dalam isu yang harus dibentangkan, yang harus dilaksanakan oleh kerajaan yang menjadi pimpinan. Bukan janji itu dan ini saudara. Jadi saya nampak manifesto UMNO yang dilancarkan siang tadi mudah, iaitu menzahirkan kestabilan politik. Lama sangat kita bergelut dalam politik yang tidak menentu. Kemudian dengan adanya kestabilan politik, maka barulah kemakmuran dapat dibawa pada rakyat. Bagaimanapun saudara, ini saya bagi tahu terus terang. Orang kata ini rahsia, saya tak peduli rahsia tak rahsia. Kedudukan UMNO sekarang ni setakat hari ini saudara, UMNO agak selesa sebab rakyat di kawasan itu masih lagi percaya kepada parti. Bukan soal wakilnya saudara, iaitu di Kuala Lingi. Begitu juga di Tanjung Bidara, di Air Limau, di Lendu iaitu tempat Datuk Sulaiman Ali, di Tabuh Naneng, Durian Tunggal, Asahan, Sungai Udang, Pantai Kundur,
payah rumput, pengkalan batu, air molek, teluk emas, rim, serkam, merlimau dan sungai ramai. Malahan kawasan yang kelabu seperti Rembia dan apa ini apa pengkalan batu nampaknya katanya sekarang ni sudah mula bersih. Itu dapatan saya. Dalam apa situasi pun, warga Melaka merasakan bahawa mereka wajar membuat perhitungan untuk kembali meletakkan kestabilan politik di negeri ini, di negeri sebut, kerana demi lestari kehidupan rakyat. Dan mereka mahu mengembalikan semula kemantapan ekonomi untuk berada di jajaran yang mampan. Itu harapan warga Melaka sebenarnya. Kalau awal sekarang ni tak boleh nak berkempen, turun dan sebagainya. Jadi kerana rakyat Melaka, saya difahamkan, sudah lama sangat berada dalam kemelut kehidupan yang sukar. Sebagaimana yang saya katakan, main income ataupun pendapatan mereka adalah datang daripada sektor pelancongan. Kalau politik tak stabil, macam mana pelancong nak datang? Jadi bila kalau politik itu stabil, pelancong datang, maka makmurlah Melaka itu. Jadi berdasarkan situasi tersebut, jadi khabar je lah, sukar. Saya dapatkan sukar bagi calon-calon daripada Perikatan Nasional untuk mendapat sebarang kejayaan. Walaupun kita tak menafikan, kali ini Parti Peribumi Bersatu, dia begitu besar pelaburannya. Saya nampak ada gunakan van bergerak dan sebagainya. Iyalah, seolah mereka parti kerajaan yang punya wang, saya tak tahu datang dari mana. Mereka mahu melihat bahawa kos apa ini pilihan raya mereka, seolah-olah mereka adalah sebuah dominan dalam kerajaan. Ya, saudara, sebenarnya saya nak bagi tahu bahawa pilihan raya negeri Melaka ini juga merupakan nyawa politik, bukan nyawa Tan Sri Muhyiddin, nyawa politik Tan Sri Muhyiddin. Kalau dia berjaya dalam pilihan raya kali ini, maka hiduplah kerjaya politiknya. Tapi kalau tiada dapat sokongan daripada rakyat Melaka, kalau rakyat Melaka menolak sama sekali Perikatan Nasional, maka itulah merupakan paku terakhir, the last nail to the political coffin, ataupun paku terakhir kepada keranda politik Tan Sri Muhyiddin dalam apa ini landscape politik negara. Sebab itu dia berhabis-habisan kali ini. Dan beruntunglah rakyat Melaka kalau ada yang mungkin dapat itu, dapat ini, saya tak tahulah. Sebab itu berbagai janji sebuah mimpi itu dijaja. Tapi sebenarnya nak ke mana? Sebab kalau mereka menyokong kepada parti PBM lepas ini, mana cawangannya? Mana bahagiannya? Di mana tempat rakyat nak mengadu jika ada berlaku musibah dan sebagainya? Sedangkan untuk dua parti, iaitu Pakatan UMNO, Barisan Nasional dan Pakatan Harapan, mereka sudah establish. UMNO memanglah dah berakar umbi. Jadi rakyat senang. Malahan sekarang ni pun kalau apa-apa pun bila sebut kerajaan, orang akan mengatakan pada UMNO. Jadi ini untuk pencerahan warga Melaka. Dia kena faham ya. Kalau saudara memilih, contohnya memilih calon daripada parti ni apa, calon bebas, sebelum pilihan raya ni okeylah, anda disantuni, anda dipikir, dia memang diangkat dan sebagainya. Tapi selepas pilihan raya nanti, di mana mereka untuk anda hubungi? Kalau ada sesuatu, musibah ke, ada berlaku banjir ke, berlaku ribut ke apa semua, ke mana nak mengadu? Kalau anda pergi, mana pejabat ni apa wakil rakyat atau calon daripada bebas? Begitu juga dengan PBM, mana pejabat mereka? Sebab cawangan, berapa banyak yang ada. Tapi kalau UMNO, tentu ada. Di setiap kawasan, di setiap desa, setiap kampung, ada cawangan UMNO. Yang saudara, di situ ada ketuanya. Boleh berhubung dengan mereka untuk mendapat bantuan dan juga mendapat santunan. Begitu juga dengan Pakatan Harapan. Saya tidak menafikan. Sebab Pakatan Harapan juga ada Parti Keadilan, ada Parti Amanah di situ, ada parti DAP, ada pejabat mereka. Dan mungkin di bahagian mungkin ada juga parti PAS. Tapi sebanyak mana mereka punya ranting atau cabang-cabang di peringkat akar umbi? Jadi dua ni saja. Jadi kepada warga Melaka, kena harus berhati-hati dalam pilihan raya ni. Kalau anda pilih calon bebas, anda nak mengadu pada siapa selepas pilihan raya nanti? Fikirkan. Lepas pilihan raya, dia akan hilang. Betul juga, memanglah saya, sahabat saya, Dato' Ibrahim Ali, Parti Putra. Sejauh mana Parti Putra mempunyai cabangnya, mempunyai cawangan-cawangannya di seluruh negeri Melaka. Begitu juga sama PBM. Yang ada saya nampak sekarang ni, yang boleh dijadikan sebagai landasan
ataupun bergantungan, sebab pohon yang begitu membesar dua parti ini saja, itu UMNO Barisan Nasional dan Pakatan Harapan Parti Keadilan. Itu keadaannya.